Bro, I think minyak dia dah habis. Dah habis ke? Pusing, pusing. Dia mesti turun. Apa? Dia akan menang. Dangerous ah. Dia akan ram you. You can tolak his car into the sea. Oh shit. Better you run away, bro. Just pecut whatever direction, bro. Main cheat lah. Eh, apa ni? Yeah, D. Yeah lah, he never use his boost, man. Oh, one guy there. At the car there. Oh, one guy. He come out, he come out. Oh, tengok ke mana, bang? Passport another guy is there. Yeah. On your right, left, straight, straight. Right, right. Dekat kereta tadi. Tiga kereta. Apa ni wey? Fucking ah. Ah, wey, ayah. Apa wey?